Jadi dengan semangat itu insya-Allah kita akan teruskan siri kuliah online kita ini, dan mari sama-sama kita mulakan dengan membaca suratul Fatihah dan kita hadiahkan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, mereka-mereka yang meneruti sahabat hingga hari kiamat. Tidak ketinggalan kepada kedua ibu dan ayah kita, guru-guru kita, para pemimpin, para pimpinan kita, para ulama kita, seterusnya kepada umat Islam yang lain, waimah yang masih hidup maupun yang telah mati. Khusus kepada pengarang kitab kita, iaitu Syahid Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan ilmu beliau melalui kitab beliau yang kita jadikan sumber rujukan untuk program kita ini, insya-Allah. Dan kita juga hadiahkan bacaan pahala Fatihah kita ini kepada mereka-mereka yang telah bertanggungjawab dalam menterjemah, mencetak, menerbitkan kitab ini. Semoga Allah memberkati kehidupan mereka semua. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baiklah, kita sampai di muka surat berapa sekarang? Kalau tak silap saya, pertemuan kita yang lalu di muka surat 31 ya. So hari ini di 32 ke? Boleh, ada yang boleh bantu saya? Ada yang boleh bantu saya? Kita berada di muka surat berapa sekarang? Boleh? Pada pertemuan kita yang lalu, kita di muka surat 31. Sampai mana yang itu kita baca ya? Minta maaf lah Ustaz, tak dapat nak bantu sebab saya tak hadir minggu lepas. Mungkin ada yang hadir kot, yang ada mencatat agaknya. Yang hadir mungkin boleh bantu. Boleh? Tak ingat juga Ustaz. Ya. Tak ingat. Yang lepas 31, tapi sampai mana saya baca 31 tu, ingat tak? Baiklah, tak apa ya, kita lihat ke muka surat 31, insya-Allah kita ulang sikit dan nanti kita sambung ya, insya-Allah. Baik, pada muka surat 31 kita sampai yang saya tanda ni sesungguhnya, saya baca di situ. Sesungguhnya perkara tersebut ialah salah faham yang luar biasa lagi menyedihkan. Puncanya adalah seperti yang saya katakan kepada anda, iaitu kekacauan pemikiran mengenai perbezaan asas yang besar antara Islam dan aliran-aliran pemikiran yang lain. Oleh sebab kekacauan ini, mereka berpaling daripada melawan hawa nafsu dan membiarkan nafsu tersebut bersama kemahuan dan perkara yang diinginkan. Baik, ini kita dah, kita dah sentuhlah pada pertemuan yang lalu ya. Bukanlah apa yang saya katakan ini bermaksud bahawa kerja-kerja Islam tidak perlu kepada perancangan dan kegiatan bersifat pergerakan. Perkara yang dimaksudkan ialah sebarang usaha jalan Islam, kerjaannya memerlukan kepada asas penting yang mesti ada, iaitu
membaiki dan memperbetul hati serta mencabut kemahuan dunia daripadanya. Jadi perbezaan kita dengan gerakan-gerakan usaha-usaha yang kita lihat didominasi oleh Barat, kita lihat ya, mereka orientasinya lebih kepada kepentingan dunia. Mereka tak kaitkan dengan kepentingan akhirat lah. Jadi kita sepatutnya kita orang Islam ini dalam agenda gerakan kita sebenarnya dunia ini hanyalah alat ya, untuk kita mencapai matlamat kita. Jadi matlamat kita adalah akhirat sebenarnya. Jadi apa saja yang kita buat dekat dunia, usaha-usaha yang kita lakukan di dunia ini adalah tools, adalah mekanisme sebenarnya yang kita nak manfaatkan dengan baik dan betul ke arah bagaimana akhirnya membawa kebahagiaan yang hakiki dalam kehidupan kita di akhirat nanti. Sebab itu kita lihat penting dalam apa saja usaha yang kita buat, sebabnya perangkat diri sendiri, individu ataupun di peringkat keluarga, masyarakat, negeri, negara, organisasi yang berperingkat sampai peringkat antarabangsa pun atas nama Islam sepatutnya asalnya jelaslah ya. Tapi menurut pengarang ini yang masalah yang timbul. Kenapa? Kerana bila hal ini diabaikan ya. Sebab itu kejayaannya memerlukan asas penting yang mesti ada. Apakah asas kejayaan setiap perjuangan ini? Iaitu membaiki dan membetulkan hati serta mencabut kemahuan dunia padanya. Jadi usaha yang pertama penting adalah betulkan hati kita supaya tidak ada dalamnya agenda yang tersembunyi. Jadi bersihkan hati kita daripada mazmumah, hasad, dengki, riya, ujub, sum'ah dan sebagainya, dan usahakan supaya hati kita ini ada ikhlas ya dalam apa yang kita lakukan, insya-Allah. Baik, antara kesan daripada mengabaikan penyucian hati juga ialah pandangan yang salah lagi mengherankan terhadap golongan yang berusaha menjaga hati dan berusaha dengan pelbagai cara yang sah menurut syariat untuk memperbaiki jiwanya. Jadi apabila kita tidak meletakkan asas yang sama tadi, bila asas kita adalah dunia semata-mata, maka akhirnya orang-orang yang meletakkan perjuangan mereka pada asas hati tadi dilihat secara negatif lah. Dilihat seolah-olah sebagai orang yang tidak mendukung perjuangan. Mereka dilihat secara negatif. Ramai golongan melihat bahawa golongan seperti itu menyebutkan mereka dengan perkara yang tiada hasil dan faedah. Mereka-mereka yang sibuk memperbaiki hati, jiwa, maknanya lebih kepada ajaran-ajaran tasawuf, tarekat dan sebagainya lah. Ya, kita lihat usaha-usaha mereka lebih kepada penguncian hati dan sebagainya, dilihat secara akhirnya negatif, seolah tidak ada faedah dan sebagainya. Bahkan kadang-kadang mereka mengatakan perkara tersebut adalah bid'ah pula. Apa yang dibuat itu adalah bid'ah dan sesat yang tidak dibawa oleh agama. Sedangkan kita lihat dalam konteks kita ni, apabila kita ahli sunnah wal jamaah melihat bid'ah itu ada dua lah. Apa itu bid'ah? Bid'ah adalah apa yang Nabi tidak buat. Tetapi apa yang Nabi tidak buat itu ada dua, iaitu ada yang bid'ah hasanah, ada yang bid'ah dalalah. Jadi yang ditegah adalah bid'ah dalalah lah, bid'ah yang sesat. Tetapi kalau bid'ah itu yang ada kebaikannya, ada hikmahnya, ia diharuskan sebenarnya kan. Baik, sedangkan sebaliknya mereka lah golongan yang mengetahui hak-hak Allah ke atas mereka, lalu mereka beritizah menunaikan hak-hak tersebut dan tidak menyewir daripada jalan tersebut. Jadi bila kita melihat mereka-mereka yang berusaha ke arah membetulkan hati, memperkemaskan jiwa dan sebagainya dalam bentuk elemen tarbiyah ruhiyah ini, dan bila mereka dilihat secara negatif kan, akhirnya dia beri kesan kepada apa tuan-tuan? Kepada perpaduan kita lah. Akhirnya kita tak berpadu, saling melihat kesalahan, kelemahan masing-masing, tidak akhirnya saling menguatkan. Wahal dua-dua elemen yang penting kan, elemen zahir dan elemen batin sebenarnya penting untuk kita gabung jalinkan dengan baiklah. Jadi kalau yang berusaha hanya dalam bentuk jasadiah kan, tapi tidak mengabaikan pula elemen rohaniah, maka dia akan beri kesan yang negatif. Itu juga yang elemen rohaniah tadi, fokus yang rohaniah saja, hati saja, dan abaikan pula yang bentuk zahir ini pun tidak boleh sebenarnya.
Jadi kedua-dua saling melengkapi sebenarnya. Sepatutnya saling melengkapi. Itu seperti yang berlaku. Tapi apa yang berlaku kita lihat akhirnya saling menyalah-menyalah, saling tuding-menuding kan. Akhirnya kita tidak bersatu dan membawa kelemahan kepada usaha-usaha yang kita lakukan ke arah mengangkat harkat dan martabat Islam ini. Baik. Subhanallah. Sedangkan sebaliknya mereka lah golongan yang mengetahui hak-hak Allah ke atas mereka. Lalu mereka beriktizam menunaikan hak tersebut dan tidak menyeleweng daripada jalan tersebut. Jadi orang-orang yang terutama yang fokus kepada pembinaan hati jiwa ni, mereka biasanya faham tentang akan hak-hak Allah kepada mereka. Lalu mereka beriktizam menunaikan hak tersebut dan cuba tidak menyeleweng daripada jalan yang sebenar itu. Segala usaha dan mujahadah mereka sebenarnya adalah ajaran Islam. Itulah intipati dan telah Islam. Jadi sebenarnya apabila golongan ini tadi, golongan yang fokus kepada bangunan hati, membaiki hati ini dibid'ahkan, dilihat secara negatif, salah, sesat dan sebagainya, maka akhirnya kita lihat ini sumber kepada ketidaksepaduan kita, sumber kelemahan kita akhirnya. Dan sebenarnya mereka lah orang-orang yang faham. Roh kepada perjuangan ini sebenarnya, zahir ini sebenarnya perlu kepada roh. So roh itulah yang berkaitan dengan hati, yang berkaitan dengan rohani ini sebenarnya. Jadi bila mereka tidak dilihat dengan positif, tak dilihat dengan baik, dengan betul, bahkan dibid'ahkan, sedangkan mereka lah hakikatnya yang berusaha untuk mengembalikan mujahadah mereka adalah mengembalikan balik ajaran Nabi SAW sebenarnya, kita lihat. Jadi itulah intipati dan trust Islam. Itulah dia punya intipati, trust kepada perjuangan Islam. Seperti Nabi kata dalam diri manusia ada seketul daging, bila baik daging tu baik yang lain, bila rosak daging tu rosaklah yang lain. Itulah hati, itulah hati. Baik, tiada kebaikan pada keislaman seseorang selama mana keislaman tersebut tidak mendidik jiwa. Ya? Tiada kebaikan pada keislaman seseorang selama mana keislaman tersebut tidak mendidik jiwa. Jadi apa yang diperjuangkan, yang diusahakan, kalau semata-mata zahir saja, maka dia tidak akan memberi kebaikan, kesan yang baik. Kenapa tuan-tuan? Kerana penting elemen yang satu lagi itu diberi perhatian juga. Jadi tiada kebaikan kepada keislaman seseorang. Akhirnya apa yang ada jadi sarung saja, jadi topeng saja, kan? Akhirnya walaupun mungkin pakai serban, pakai jubah, tetapi dia hanya sarung saja sebab sudah tidak ada roh lagi. Jadi akhirnya orang melihat orang yang berjubah berserban pun buat benda-benda yang kadang-kadang un-Islamik akhirnya. Cara mereka bercakap, cara mereka bergerak dan sebagainya. Sebab yang dalam sudah rosak. Kan? Jadi akhirnya tinggal sarung saja, hanya tinggal topeng. Ya? Sebab itu kita lihat di sini, menurut pengarang, tiada kebaikan kepada keislaman seseorang selama mana keislaman tersebut tidak mendidik jiwa, tidak membuatkan hatinya diubati dan tidak mengeluarkan keinginan dunia daripada hati tersebut. Jadi akhirnya dalam hati itu terus subur cinta dunianya, kan? Sepatutnya dalam hati itu perlu ada cinta Allah, cinta akhirat. Dalam hati itu sepatutnya dikeluarkan kebesaran makhluk, dimasukkan kebesaran Allah, disebarkan kebesaran akhirat, dikeluarkan kebesaran dunia. Tapi itu tidak terjadi. Akhirnya dunia itulah yang mendominasi dan akhirnya mereka tenggelam di dalam dunia sahaja. Ya, orang yang mengkhususkan diri hanya kepada latihan penyucian jiwa sahaja, sehingga dia tidak menganggap dan merasa perlu kepada amar ma'ruf nahi munkar dan keperluan membetulkan kerosakan perlu disangkal. Jadi ini yang pengarang melihat, maknanya kita ada dua ekstrim akhirnya. Ya. Yang satu dia hanya fokus kepada zahir, ya, dan mengabaikan yang batin, mengabaikan elemen dalaman. Sekarang ini kata pengarang juga menjadi masalah apabila yang dalam pula dia hanya mengkhususkan kepada yang dalam saja. Ya, kata pengarang, kan orang yang mengkhususkan dirinya hanya kepada latihan penyucian jiwa saja, dalaman saja, sehingga dia tidak menganggap dan perlu kepada amar ma'ruf nahi munkar. Tidak perlu melihat apa yang ada dekat luar. Dia tak peka, dia tak cakna apa yang berlaku dekat luar, kan? Mereka lihat, sepatutnya mereka lihat mereka yang tenggelam dalam dunia, sibuk dengan dunia,
walaupun mereka berjuang untuk Islam, seperti mereka ada inisiatif, keinginan, kemahuan, kesungguhan bagaimana untuk menyelamatkan melalui amar ma'ruf nahi munkar, dakwah, tarbiyah, ingat. Jadi bukan hanya sibuk dalam kumpulan mereka, dalam latihan rohaniat mereka saja. Dan kata pengarang yang lebih malang lagi, apabila tidak menganggap dan perlu beramal munkar dan keperluan membetulkan kerosakan. Ini tak ada, maknanya mereka tak nampak perlunya dibetulkan keadaan itu di pihak yang satu lagi. So dia hanya sibuk dengan diri dia, kumpulan dia saja. Jadi ini pun kata pengarang perlu disangkal, ini pun tak betul. Jadi dua keadaan inilah menyebabkan kita lemah, umat Islam. Jadi sepatutnya dia saling melengkapi, saling menguatkan. Perbuatan ini merupakan satu pengabaian yang besar terhadap tuntutan Allah dengan alasan mau mencuci diri. Jadi ini pun kata pengarang satu perbuatan merupakan satu pengabaian yang besar terhadap tuntutan Allah. Sebab kita ada amar ma'ruf, kita ada hablum minallah, kita ada hablum minan nas. Jadi bila kita fokus hanya kepada elemen dalaman, maknanya kita cuba baiki hubungan dengan Allah saja, tapi kita terlupa kepada hablum minan nas, hubungan sesama manusia. Jadi ini pun perlu disangkal kata pengarang. Ini pun tak betul jugalah. Maknanya kita perlu lihat bagaimana hubungan Allah itu dijaga dan hubungan sama manusia itu juga dibina, disuburkan dengan baik. Dan hablum minallah dan hablum minan nas. Masya-Allah. Baik. Perbuatan ini merupakan pengambil besar terhadap tuntutan Allah dengan alasan mau menyuci diri, dengan alasan nak betulkan diri, menyucikan diri dulu. Kan? Sebab itu kita lihat ya, tuan-tuan dalam gerakan dakwah para rasul pun kita lihat bagaimana Nabi Nuh sebagai contoh ya, anak dia tidak beriman, isteri juga tidak beriman kan. Maknanya apakah Nuh gagal sebagai seorang rasul? Tidak. Sebab usaha untuk memperbaiki umat ini perlu dijalankan serentak. Maknanya dalam masa yang sama kita betulkan diri kita dan dalam masa yang sama kita betulkan keadaan umat. Jadi kena jalan serentak. Bukan maknanya kita fokus untuk betulkan diri kita saja dan kita abaikan umat. Itu tidak betul. Sebab hidayah ini di tangan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita kena berusaha pertama untuk kekalkan hidayah dalam diri kita. Dan yang kedua, kita kena usaha melihat bagaimana orang lain juga dapat hidayah. Orang lain juga boleh berada pada track yang betul. Kan? Jadi perlu, maknanya di samping kita menguatkan yang dalam untuk diri kita, maka kita lihat juga mereka yang lain. Agar mereka juga dapat diajar dengan penuh kasih sayang ke arah juga memperbaiki diri mereka. Kan? Subhanallah. Sesungguhnya dia hendaklah menjadi seorang Muslim yang sempurna keislamannya dengan menunaikan segala hak Allah. Sesungguhnya dia hendaklah menjadi seorang Muslim yang sempurna keislamannya dengan menunaikan segala hak Allah. Sebab itu kalau kita lihat tuan-tuan dan puan-puan ini firman Allah SWT, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kan? Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kamu mati melainkan kamu adalah seorang Islam dalam erti kata yang sebenarnya. Jadi siapakah orang Islam ni? Macam mana kita boleh jadi orang Islam yang sebenar supaya kita sampai peringkat masa kita meninggal dunia kita mampu mati diiktiraf oleh Allah sebagai seorang Islam. Sebab Allah pesan jangan kamu mati melainkan kamu adalah seorang Islam yang sebenar. Jadi kita pun dalam semayang kita lihat doa iftitah. Tuan-tuan puan di hujung doa iftitah tu apa kita baca? Hujung doa iftitah wa ana minal muslimin. Kita istiharkan di hadapan Allah wa ana minal muslimin, dan aku adalah orang Islam dan saya ini adalah orang Islam yang sebenar. Wa ana minal muslimin. Jadi Allah ingatkan tadi wala tamutunna illa wa antum muslim. Jangan kamu mati melainkan kamu seorang Islam yang sebenar. Jadi siapakah orang Islam? Sebab itu kita lihat dalam firman Allah SWT dalam Quran dalam menerangkan siapakah orang Islam ni yang layak mengatakan dia Islam. Ayat berbunyi wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila.
wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Jadi untuk boleh declare, untuk boleh kita kata innani minal muslimin, saya ni orang Islam, maka di sana ada dua benda yang perlu ditunaikan, yang perlu disempurnakan. Pertama apa? Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Siapakah perkataannya yang lebih baik daripada mereka yang mengajak manusia kepada Allah. Inilah yang dikatakan dakwah dan tarbiyah, amar ma'ruf nahi mungkar, kan? Maknanya kita tak akan sampai ke makam muslim yang sebenar kalau kita hanya sibuk yang kedua. Yang kedua apa? Wa amil as-salihat. Wa amil as-salihat dan beramal dengan amal salih. Jadi kalau kita sibuk dengan wa amil as-salihat, beramal dengan amal yang salih, kita buat usaha-usaha penyucian, islah diri dan sebagainya hanya untuk diri kita saja, dan kita abaikan elemen yang tadi, maka tak sempurna Islam kita. Jadi tak layak kita mengatakan I am Muslim. Jadi untuk mengatakan innani minal muslimin, kita lihat ada dua elemen penting. Pertama, elemen ibadah tentunya, sebab kita ini manusia yang Allah jadikan, maka kita perlu memperkasakan ubudiyah kita, ketundukan kita kepada Allah. Dan ini adalah hablum minallah. Tapi satu lagi adalah dakwah dan tarbiyah, amar ma'ruf nahi munkar. Maknanya kita kena tengok orang lain juga. Bagaimana orang lain juga mampu untuk taat. Bagaimana orang lain juga dapat berada pada track yang betul. Jadi ini adalah hablu minan nas. Hubungan dengan manusia ini asalnya adalah termasuk dakwah dan tarbiyah. Jadi ini yang kita lihat bila kita gabungkan kedua-duanya, barulah layak untuk kita berkata innani minal muslimin. Jadi bila kita pisahkan dua perkara ini, tuan-tuan, akhirnya sumber kelemahan kepada dia. Sebab itu pengarang melihat ni dua isu besar. Satu, adanya kelompok yang hanya fokus kepada zahir saja, kepada perjuangan, strategi dan sebagainya, tapi tak kisahkan elemen dalaman. Dan yang satu lagi pula, elemen dalaman ni alhamdulillah bagus, sebenarnya itu memang roh kepada perjuangan, tetapi yang salah bila dia hanya fokus kepada yang dalam dan mengabaikan pula yang, dan tak kisah pula untuk membetulkan keadaan yang di luar tadi. Jadi ini akhirnya menjadi sumber kepada kelemahan umat. Subhanallah, kita sambung lagi. Sesungguhnya hendaklah menjadi seorang Muslim yang sempurna keislamannya dengan menunaikan segala hak Allah. Kata Nabi, inna li rabbika 'alaika haqqan wa li nafsika 'alaika haqqan wa li ahlika 'alaika haqqan. Kan? Untuk Tuhan engkau ada tugas, ada hak tanggungjawab yang kau perlu sempurnakan. Wa li nafsika, untuk diri engkau ada hak, peranan, tanggungjawab yang kita kena sempurnakan. Wali ahlika, dan untuk ahli engkau ada peranan, ada hak, tanggungjawab yang kita kena sempurnakan. Jadi semua hak dan tanggungjawab ini kita kena sempurnakan dengan baik, secara seimbang dan harmoni. Subhanallah. Baik. Sesungguhnya dia adalah seorang Muslim yang sempurna keislamannya dengan menunaikan segala hak Allah. Bermula dengan melawan hawa nafsu, sehinggalah perkara yang selainnya seperti memperbaiki keadaan ahli keluarga dan pekerabat juga, sehingga perkara lain seperti membantu sesama saudara yang lain untuk menjadi masyarakat Islam yang sejahtera. Baik. Pertama kita lihat, sesungguhnya hendak seorang Muslim yang sempurna keislamannya dengan menunaikan segala hak Allah. Bermula bagaimana? Bermula dengan melawan hawa nafsu. Sebab itu kita lihat ya tuan-tuan, ancaman kita sebenarnya, perkara yang menyebabkan kita terhalang ya, untuk kita berada pada track yang betul. Pertama sekali kita lihat ada dua elemen. Pertama elemen luaran, eksternal, dan adanya elemen dalaman. Jadi elemen luaran adalah apa tuan-tuan? Luaran ni yang mempengaruhi kita adalah syaitan yang memang senantiasa berusaha untuk merosakkan kita, menggagalkan kita, supaya apa yang kita buat akhirnya gagal, kecewa, dan akhirnya kita sama-sama dengan mereka dalam neraka. Yang kedua adalah nafsu. Nafsu. Sebab itu nafsu ni kita tak boleh buang, tapi kita kena didik supaya bukan nafsu yang mendominasi kita, bukan nafsu yang menguasai kita. Sebab itu kita lihat dah bila Allah jadikan manusia ni tuan-tuan ya, Allah jadikan tiga perkara dulu. Pertama Allah jadikan roh, kemudian Allah jadikan
roh, kemudian Allah jadikan akal, dan Allah jadikan nafsu. Kan? Dan Allah tanya satu soalan kepada ketiga-tiga perkara ini. Allah tanya apa? Man ana, wa man anta. Siapa aku, siapa engkau. So, bila tanya kepada akal, man ana wa man anta, akal jawab, anta Rabb, ana ab, engkau Tuhan, aku hamba. Dan tanya kepada roh, man ana wa man anta, roh pun jawab, anta Rabb, ana ab, engkau Tuhan, aku hamba. Tapi bila tanya pada nafsu, kan? Awalnya ketiga perkara. Awal, biasa masa awal cipta manusia, akal, roh, nafsu, kan? So, bila tanya pada nafsu, man ana wa man anta, nafsu kata apa? Anta, ana. You, I. Lu, gua. Engkau, aku. Ini nafsu. Jadi nafsu ini telah diarahkan Allah kepada malaikat untuk letakkan di dalam dasar lautan 1000 tahun. Kemudian dikeluarkan dan ditanya, man ana wa man anta. Nafsu masih kata, anta, ana. Engkau, aku. Dan nafsu ini dipuasakan. Nafsu ini dimasukkan dalam neraka dulu. 1000 tahun. Dan dikeluarkan dan ditanya, man ana wa man anta. Nafsu masih kata, anta, ana. Dan yang ketiga, nafsu dipuasakan 1000 tahun. Apa yang berlaku tuan-tuan dan puan ni? Selepas itu ditanya, man ana wa man anta. Nafsu telah menjawab, anta Rabb, ana. Setelah dipuasakan selama 1000 tahun tuan-tuan ya, baru nafsu kembali kepada fitrahnya untuk mengakui tentang dia adalah hamba, Allah adalah Rabb, anta Rabb, ana. Sebab itu kita lihat tuan-tuan ni, nafsu ini kita tak boleh buang, tapi kita kena didik, kita kena tarbiyah. Dan didikan tarbiyah untuk nafsu ni yang paling efisien, yang paling berkesan sebenarnya adalah puasa. Sebab itu tuan-tuan kita kena lihat pentingnya Ramadan yang insya-Allah tak lama lagi ni tuan-tuan ni, kita lihat keberadaan kita di bulan Rajab dan Sya'ban ni sangat penting untuk lihat sebagai asas untuk kita mempersiapkan diri kita untuk ke arah mendidik nafsu. Maka kita kena mulakan daripada bulan Rajab, iaitu Nabi SAW memperbanyakkan puasa dalam bulan Rajab dan juga Sya'ban. Jadi kalau kita lihat ada di antara para salihin ya, mereka berpuasa 3 bulan direct. Subhanallah. Maknanya Rajab 1 bulan penuh, Sya'ban 1 bulan penuh, kemudian terus Ramadan. Tadi saya ikut daurah Dr. Aiman Al-Akiti di Masjid Putra, daurah Tauhid. 1 hari penuh lah programnya. Dan subhanallah, masa minum pagi tu Dr. Aiman kata saya puasa. Dan dia puasa apa tuan-tuan? Dia amalkan puasa Rajab sebulan, kemudian Sya'ban sebulan. Dia amalkan. Dan bila ditanya, doktor amalkan amalan ini daripada bila ya? Dia kata daripada umur dia 13 tahun. Allah, saya dengar tu. Subhanallah. Daripada umur 13, maknanya umur 13 tahun, dia dihantar oleh mak ayah dia belajar di pesantren di Indonesia. Di sana menjadi amalan di pesantren itu puasa direct Rajab, Sya'ban, Ramadan. Jadi daripada dia masuk pesantren itu sampai sekarang lah dia jadikan amalan itu amalan diri dia. Masya-Allah tuan-tuan ya. Sebab itu kita lihat amalan puasa ni tujuan dia adalah untuk mendidik, mentarbiyah nafsu, untuk mengembalikan nafsu kepada fitrah. Dan ini sangat penting. Sebab itu kita lihat di bulan Ramadan, di hujung Ramadan kita sambut Hari Raya Aidilfitri. Aidilfitri, Hari Raya Aidilfitri maksudnya kita menyambut satu kejayaan kerana mampu mengembalikan nafsu kepada fitrahnya. Subhanallah. Kerana nafsu dengan puasa, dia akhirnya mengaku Allah Rabb dan dia adalah hamba. Yang diharapkan tuan-tuan proses ini dapat kita manfaatkanlah dalam bulan Rajab dan Sya'ban ini, dan kita terus bila masuk Ramadan kita dah well prepared untuk mendidik nafsu. Sebenarnya saya katakan tadi, kita tak boleh buang nafsu, tapi nafsu perlu dididik dan ditarbiyah. Jadi sesungguhnya dia hendak menjadi seorang Muslim yang sempurna keislamannya dengan menunaikan segala hak Allah, bermula dengan melawan hawa nafsu. Jadi langkah pertama untuk kita mampu menunaikan hak Allah sama dalam bentuk dakwah dan tarbiyah, dalam bentuk ubudiyah ni, kena mendidik nafsu.
Kena mentarbiah nafsu. Dengan melawan hawa nafsu sehinggalah perkara yang selainnya seperti memperbaiki keadaan ahli keluarga, yang kerabat juga, dan kaum kerabat juga sehingga lain seperti bantu membantu ta'awun sama saudaranya yang lain untuk masyarakat Islam yang sejahtera. Jadi sebelum kita mampu untuk memperkemaskan hablum minan nas tadi. Bila hablum minan nas ni tuan-tuan, kita perlu betulkan hati kita ni. Kerana hati kita ni bila didominasi oleh nafsu tuan-tuan, dia suka. Sebab dia mudah untuk akhirnya ada sifat individualistik, sifat keakuan, sifat pentingkan diri, sifat kalau boleh dia saja nak berjaya, kan dia saja nak menang, apabila dia saja yang hebat, nampak bagus, kan? Sebab ini sebenarnya adalah dominasi nafsu dalam kehidupan kita. Dia ke arah itu akhirnya, ya. Akhirnya jadi sombong, bongkar, takbur, kan? Subhanallah. Sebab itu kita kena bersihkan hati kita. Bersihkan hati kita, rawat penyakit hati kita, dan rawatan yang paling hebat, yang paling baik adalah puasa. InsyaAllah, puasa. Jadi kita ambil peluanglah tuan-tuan 6 bulan Rejab ni. InsyaAllah, saya pun cakap untuk diri saya, bisa dengan Dr. Aiman tadi, Masya Allah. Tahun lepas saya cuba buat, Alhamdulillah. Masya Allah. So kalau boleh tuan-tuan, kita cuba latih lah. Kalau tak dapat sebulan penuh, banyakkan puasa dalam bulan. Maksudnya gitu, ya. InsyaAllah. Jadi hal-hal yang lain, maknanya bila nafsu kita dapat dikawal, dibentuk, ditarbiah, maka akan mudah untuk kita melihat yang lain, memperbaiki keadaan keluarga dan kaum kerabat, kan? Juga sehingga perkara lain seperti membantu antara kita, ta'awun sama-sama yang lain untuk masyarakat Islam yang sejahtera akan mudah, insya-Allah. Baik, dosa tersembunyi ini juga kadang-kala menimbulkan ketaksuban yang batil dalam diri seseorang, sama ada kepada keluarga, kabilah, syekh dan jemaahnya. Ni ya. So dosa tersembunyi tadi apa tuan-tuan ni, bila dalam tadi kita tak betul, kan? Kita ada hidden agenda, kita tak ikhlas dan sebagainya. Maka apa yang akan berlaku tuan-tuan, dia akan menimbulkan antara elemen yang negatif yang ditimbulkan adalah ketaksuban. Taksub dan pengarah menggunakan ketaksuban yang batil. Maknanya ketaksuban yang batil, ketaksuban yang melampau lah, yang melampau, yang batil, yang salah, yang sesat. Dan dia seorang sama ada kepada keluarga, kabilah, syekh atau jemaahnya. Jadi ini tidak akhirnya dia jadi apa tuan-tuan ni, dia tidak rasional lah, dia akan emosional dan dia tak boleh bersikap objektif. Akhirnya apa yang dibuat oleh guru yang dia taksub tadi walaupun salah, dia diam. Dia kata betul, bahkan mempertahankan pula. Ini susah. Sebab dia dah terperangkap dengan taksub yang melampau. Sehingga dia tak nampak lagi bahawa hakikatnya kita ni manusia. Kita ada kelemahan, kekurangan, kan? Kita bukan malaikat. Dan begitu juga dia mudah melihat di puak yang lain pula, grup yang lain, ulama yang lain, tokoh yang lain pula, walaupun betul, walaupun apa yang dia cakap betul-betul, yang dia buat betul-betul, tetapi because of bukan kelompok dia, maka dia akan kata salah juga. Jadi ini akhirnya tidak baiklah. Satu suasana yang tidak sihat akan berlaku. Ya. Jadi dosa tersembunyi juga kadang-kala menimbulkan ketaksuban yang batil. Bila hati kita tak betul, maka kesan dia kadang-kadang taksub yang batil dari seorang sama ada kepada keluarga dia, kabilah, syekh atau jemaah. Hanya jemaah dia saja yang betul, jemaah lain yang salah. Hanya syekh dia yang betul, syekh lain tak betul. Ketaksuban itu akan membuatkan kesetiaan dan persaudaraan berlaku hanya dalam kelompoknya saja. Jadi dia akan berkasih sayang dalam kelompoknya saja dan dia akan pandang kelompok lain dengan pandangan yang negatif. Kadang-kadang dengan pandangan permusuhan. Walaupun sama-sama Islam. Saya ingat lagi tuan-tuan ni, masa saya bertugas di sebuah universiti, pada masa itu berlaku pilihan raya mahasiswa di universiti itu. Dan kalau kita lihat tuan-tuan, ialah kesan daripada pilihan raya dekat luar, maka dia pun berlaku dekat dalam, maknanya berlaku pertembungan akhirnya antara pelajar-pelajar yang membawa imej ataupun jemaah Islam dengan yang dianggap bukan Islam. Wahal semua
satuan pelajar ni yang bertanding itu semua Islam sebenarnya. Semua Islam. Tetapi bila yang merasakan mereka itu adalah gerakan Islam dan bila mereka menang, kan? So mereka tak kata yang lain tu maknanya menang juga tapi tak majority, kan? Mereka sebenarnya menang majority. Tapi sebenarnya sama-sama Islam. Tapi mereka diklaim yang menang hanyalah katalah contoh 90%. Maknanya mereka yang 10% tadi Islam juga, tapi mereka tolak sebab mereka anggap itu bukan daripada kelompok dia. Jadi ini kita lihat bila di peringkat universiti pun sudah ada elemen macam ni, Masya Allah. Macam mana elemen di luar. Jadi ini yang kadang-kadang kita kena melihat balik untuk kita betulkan suasana yang tidak sihat ini. Di mana akhirnya perjuangan kita untuk Islam itu akhirnya gagal lah. Perjuangan kita untuk Allah dan Rasul akhirnya gagal. Jadi kita perlu melihat kepada titik-titik temu, bukan titik-titik beda antara kita. Jadi titik temu itulah yang perlu kita fokus sepatutnya, kan? Allah, Rasul, Islam, akhirat, ini semua titik-titik temu yang sepatutnya menguatkan kita, kan? Bila kita fokus pada titik-titik beda, lambang, logo, warna, adjektif yang kadang-kadang kita lihat didominasi oleh nafsu, gerak kerja didominasi oleh oleh kepentingan diri sebagainya, cinta dunia, akhirnya Islam tertinggal. Masya Allah. Nauzubillah, ya. Baik, dosa tersembunyi ini juga kadang-kala menimbulkan ketaksuban yang batil dalam diri seorang sama kepada keluarga, kabilah, syekh atau jemaah. Ketaksuban itu akan membuatkan kesetiaan dan persaudaraan berlaku hanya dalam kelompoknya sahaja. Dalam kelompok dia saja, dalam grup dia saja, dalam jemaah dia saja. Dalam jemaah dia saja boleh makan satu talam, kan? Boleh minum satu gelas air, boleh share sama-sama, kan? Tapi benda tak boleh berlaku dengan jemaah yang lain, kelompok yang lain. Walhal mereka juga adalah Islam, mereka juga adalah memperjuangkan Islam. Tapi kita akhirnya terperangkap dengan hanya melihat kelompok kita saja yang betul, yang hebat. Kita saja seolah diterima oleh Allah, yang lain tak diterima. Ini satu suasana yang akhirnya membuat kita lemah. Ya. Baik. Subhanallah. Ketaksuban itu akan membuat kesetiaan dan persaudaraan berlaku hanya dalam kelompoknya saja. Jiwa yang cenderung kepada perasaan ini menghilangkan daripada minda pemiliknya makna sebenar firman Allah. Jadi cara yang demikian akhirnya akan menghilangkan pada minda apa yang Allah tegaskan, innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Jadi bila kita bawa fenomena budaya yang tidak tepat dengan Islam tadi tuan-tuan, maka dia bertolak belakang dengan firman Allah, sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Jadi kita ni walaupun sepatutnya berlainan mazhab, berlainan berlainan jemaah, berbeza, tetapi hakikatnya we are mukmin, we are muslim, kan? Jadi seperti itu menjadi asas kepada kasih sayang antara kita, ya. Jadi orang mukmin itu adalah bersaudara. Makna persaudaraan yang sebenar ini hilang akhirnya. Masya-Allah. Makna persaudaraan ini hilang menerusi realiti persaudaraan sempit yang menjadi pegangan orang seperti ini. Dia melihat saudara dalam kelompok dia saja, yang amalkan sama-sama terikat dengan dia, yang sama-sama maknanya berjuang, bergerak, ya kan? Dengan logo, dengan warna persatuan jemaah, itulah saudaranya. Yang lain bukan. Yang lain itu dilihat dengan kacamata permusuhan pula, kan? Semua tak kena, semua tak betul. Yang betul dia saja, jemaah dia saja. Ini satu keadaan yang tidak sihat, ya. Maka persaudaraan yang sebenar hilang menerusi realiti persaudaraan sempit yang menjadi pegangan orang seperti ini. Kemudian timbullah kesan mudarat daripada yang lain, yang mendatangkan mudarat lebih banyak daripada manfaat,
tanpa disedari. Subhanallah. Baik. Antara kesan paling jelas, kita lihat maknanya Dr. Almarhum Muhammad Said Arman Al-Buti ni, tuan-tuan dia ulama kontemporari yang telah meninggalkan kita. Sebab itu pemikiran ni sebenarnya sesuai dengan zaman kita lah. Mana masalah-masalah yang berlaku dalam zaman kita ni. Jadi ini adalah hasil pada observation dia. Hasil pada pandangan dia, tuan-tuan ni. Walaupun dia dah meninggal dunia, tapi pentinglah pandangan dia ni kita lihat, kita ambil sebagai satu asas lah untuk kita bawa dalam kehidupan kita hari ini, untuk kita bantu diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, supaya kita dapat lebih baik, lebih hebat insya-Allah, lebih cemerlang usaha-usaha kita kan. Jadi teguran-teguran ulama ni sebenarnya penting tuan-tuan untuk kita ambil perhatian. Saya ingat kata-kata dalam bahasa Urdu, tuan-tuan, masa saya belajar di Pakistan dulu, kata-kata ni dia kata macam ni. Namazo se, madraso se, darso se din nahi hota piyada, lekin buzurgo ke nazar se din hota piyada. Maknanya dia kata namazo se, bekallah dengan sembahyang, madraso se, bekallah dengan sekolah-sekolah, darso se, bekallah dengan pengajian pelajaran-pelajaran, din hota piyada, agama ini akan berkembang, agama ini akan bangkit. Lekin buzurgo ke nazar se, din hota piyada, tapi pandangan-pandangan buzurgo ni maknanya syekh-syekh, ulama-ulama yang ikhlas. Buzurgo ke nazar se, pandangan-pandangan ulama-ulama yang ikhlas ini, masya-Allah, din hota piyada, agama ni akan bangkit, agama ni akan bangun. Jadi ini antara pandangan ulama-ulama begini, masya-Allah, yang ikhlas, tuan-tuan, melihat bagaimana penyakit umat ini dan apa yang patut dia buat untuk merawatnya. Dan dia bercakap tu dengan pandangannya. Buzurgo kin nazar se, itu adalah pandangan dia, tuan-tuan, daripada hati dia, daripada observation dia, masya-Allah. Walaupun dia dah tak ada, tuan-tuan, tapi pandangan dia ni masih penting dan sangat-sangat relevan lah untuk kita hayati dan cuba kita faham dan cuba kita bawa dalam kehidupan kita mengikut kapasiti kadar kemampuan kita masing-masing, insya-Allah. Ya. Baik, kita teruskan sikit lagi, tuan-tuan dan puan. Antara kesan yang paling jelas yang anda akan dapati pada mereka ialah perubahan daripada mengagungkan fikrah dan prinsip kepada mempersucikan individu dan pertubuhan. Ini akan berlaku. Maknanya dia punya orientasi perjuangan dia adalah bukan mengagungkan fikrah, bukan mengagungkan prinsip. Maknanya fikrah tu balik kepada fikrah cara kita berfikir, kan? Fikrah pemikiran kita, manhaj kita, gerak kerja kita, prinsip perjuangan kita adalah Allah Rasul, kan? Adalah untuk Islam, kan? Sebenarnya untuk Allah dan Rasul. Tetapi kita lihat apa yang akan berlaku, dia bukan membawa kepada fikrah yang membawa kita kepada yang hakikat tadi, yang sebenar tadi, prinsip yang sepatutnya, tapi dia lebih kepada mempersucikan individu dan juga pertubuhannya. Dibawa kepada individu, dibawa kepada pertubuhan. Sebab itu kalau kita lihat, tuan-tuan dan puan-puan, gerakan Islam ni sebenarnya dia apa sahaja aktiviti, usaha kita buat, sebenarnya kita nak bawa umat ini kepada Allah, bukan kepada manusia, bukan kepada jemaah, bukan kepada makhluk. Sebab itu dia punya asas gerakan yang Nabi telah tinggalkan pada kita ni, yang Nabi telah tunjuk dan sahabat juga telah amalkan. Pertama, asalnya adalah apa, tuan-tuan, dia balik kepada Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Maknanya pertama, bawa umat ini, bawa diri kita, bawa keluarga kita, masyarakat kita, ahli jemaah kita, umat ini seluruhnya, manusia ini bawa kepada Subhanallah. Maknanya bawa kepada Allah yang suci, Allah yang maha sempurna daripada kelemahan, Allah yang maha suci daripada sebarang keburukan.
Kan Allah yang bersifat dengan sifat uluhiyah, sifat ketuhanan, tidak ada sikit pun kelemahan dan kekurangan. Jadi usaha pertama adalah membawa kita, masyarakat, keluarga, umat ini kepada untuk melihat Allah yang Maha Suci itu. Kedua, alhamdulillah, membawa diri kita, masyarakat kita, umat ini, jemaah ini, manusia sejagat, bawa kepada untuk memuji Allah. Alhamdulillah, kerana Allah ni yang layak dipuji. Dan kita tak mampu untuk menghitung berapa banyak nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita. Yang kita kena bawa umat ini untuk memuji Allah, bukan memuji makhluk. Kemudian yang ketiga, la ilaha illallah. Maknanya di situ ada dua kalimah nafi, kalimah isbat. Jadi kita nak nafikan makhluk. Makhluk ni tidak ada daya, tak ada upaya. Makhluk tidak boleh beri manfaat, boleh mudarat sikit pun, illallah. Maknanya membawa kepada tauhid, membawa kepada nafi isbat, untuk isbatkan Allah saja, dan menolak seluruh elemen yang ghairullah, selain daripada Allah. Dan yang keempat adalah Allahu Akbar. Membawa diri kita, keluarga, masyarakat, umat, jemaah kita ni, manusia sejagat kepada untuk membesarkan Allah. Kalau kita lihat hari ini masalah kita apabila kita mensucikan organisasi kita. Kita hanya seolah jemaah kita ni lah saja yang suci, yang bersih, yang betul, kan? Bawa pada jemaah. Jemaah lain tak betul. Kemudian puji. Jemaah ini sajalah yang telah banyak contributionnya, banyak jasanya, kan? Membawa pujian kepada jemaahnya. Kemudian la ilaha illallah, bukan bawa pada Allah, la ilaha dia membawa nafi isbat itu kepada jemaahnya. Menafikan jemaah lain dan diisbatkan jemaah dia saja yang betul. Dia sajalah yang berada pada track yang betul, kan? Dan akhirnya Allahu Akbar, dia bukan bawa pada Allah yang membesarkan, dia bukan bawa kepada membesarkan Allah, dia besarkan dia punya jemaah, kumpulan dan sebagainya. Jadi begitu juga kadang-kadang dia bawa pada individu, kepada pemimpinnya, kepada syekhnya, kan? Dia mensucikan, inilah satu-satunya pemimpin yang seolah pemimpin itu sempurna, seolah malaikat, seolah rasul, tak ada salah, tak ada silap. Ini satu fenomena yang sangat bahaya. Masing-masing menonjolkan, mensucikan, membersihkan, mengagungkan ketuanya, syekhnya. Lepas tu dia bawa kepada elemen alhamdulillah tadi. Patutnya puji Allah, tapi puji syekhnya, puji pemimpinnya, puji amirnya, ya, puji orangnya. Jadi akhirnya Allah hilang, ya, Rasul hilang dah, menjadi benda yang akhirnya tidak nampak, secondary dah. Primary bawa kepada makhluk, bawa kepada syekhnya. Kemudian la ilaha illallah, patutnya nafi isbat, hanya Allah saja yang berkuasa, hanya Allah saja yang mampu untuk beri manfaat mudarat. Dia bawa kepada syekh, dia bawa kepada makhluk. Hanya inilah saja tokoh yang patut kita terima, patut kita ikut, patut dia taksub, sehingga dia melihat ini sajalah orangnya yang mampu untuk buat itu dan ini. Dan akhirnya dia bawa kepada membesarkan Allah Akbar, patutnya Allah, tapi dia besarkan makhluk. Jadi inilah fenomena yang kita lihat sedang melanda umat, tuan, sebab kita bukan membawa manusia ini kepada Allah, tapi akhirnya membawa manusia kepada makhluk, kepada jemaah, kepada syekh, ya, kepada itu dan inilah. Maknanya kita bukan bertambah dekat dengan Allah, tapi bertambah jauh daripada. Zahir nampak kita perjuangkan Islam, tapi hakikatnya kita membawa kepada makhluk, bukan kepada Khalik. Ini yang kita lihat satu orang sahabat apabila dia dihantar kepada Kaisar Rom yang bernama Rustum, kan? Jadi bila, dan kalau kita lihat dalam sejarah tu, tuan-tuan, perempuan dia telah pergi seorang diri saja, dan dia telah naik keldai yang kurus, keldai atau kuda yang kurus. Jadi bila dia sampai di istana Rustum tu, maknanya dia tidak ada rasa takut sikit pun, tak ada rasa takut sedikit pun. Dan dikatakan pada peringkat awal pihak panglima ataupun pengamal pintu tak nak bagi masuk. Dia takbir, Allahu Akbar, bergegar istana. Sampai Rustum kata, makna sedang apa tu gitu, khabarkan apa yang berlaku, ada utusan Islam nak datang, benarkan dia masuk. Dan bila masuk tu memang Rustum telah letakkan dia punya
pengawal-pengawal, menteri-menteri dia, parlimen-parlimennya yang gagah nampak dengan pakaian, nampak kebesaran lah, kehebatan. Tetapi sahabat dia tak ada rasa sikit pun kegerunan, tak ada sikit, relax, tenang je masuk. Allah, dalam hatinya tidak ada sikit pun rasa gerun, tak ada. Dan bila sampai depan Rustam tanya, mengapa kamu datang kemari? Apa jawapannya? Aku bukan datang kemari. Aku bukan datang kemari, tapi Allah hantar aku kemari. Jawapan dia tegas. Mengapa engkau datang kemari? Aku bukan datang kemari, tetapi Allah yang hantar aku kemari untuk mendengar kamu. Subhanallah. Untuk apa kata Rustam? Ada maksud 3 perkara. Subhanallah. Pertama, untuk bawa kamu dan rakyat kamu daripada agama, daripada Tuhan yang palsu kepada Tuhan yang benar, iaitu Allah. Kedua, untuk bawa kamu daripada agama yang batil kepada agama yang hak, iaitu Islam. Yang ketiga, untuk bawa kamu semua daripada dunia yang sempit ini kepada akhirat yang luas. Tuan-tuan, subhanallah. Dan kita lihat apa yang sumber kekuatan mereka. Sebab dalam hati mereka itu ada Allah. Dan itu yang menyebabkan mereka ada kekuatan untuk mereka ada hebah, nampak hebahnya. Sebab Allah bersama mereka. Dan itu sumber kekuatan yang menyatukan mereka sebab mereka berada pada titik temu yang satu. Tapi hari ini kita berada pada titik-titik beza. Sebab itu kita tak kuat dan bahkan kita bertambah jauh daripada Allah. Ini yang kita sangat takutlah. Dan kita kena sama-sama berdoa untuk sama-sama kita berada, tuan-tuan, supaya kita dapat siapkan diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, dalam kesempatan yang ada, ruang yang ada, dalam organisasi jemaah yang kita ada, kita cuba betulkan secara hikmah dan bijaksana, insya-Allah. Baik, kita tengok sikit lagi. Masya-Allah. Antara kesan paling jelas yang anda akan dapati pada mereka ialah perubahan daripada mengagungkan fikrah dan prinsip kepada memposisi individu dan pertubuhan. Maka akan kelihatan kenyataan individu yang disucikan itu menjadi neraca kepada kebenaran yang dipercayai berbanding perkara yang sepatutnya dipegang. Jadi dia akan jadi taksub lah, dia akan jadi emotional, taksub kepada syekh tertentu, pandangan-pandangan grupnya, jemaahnya saja, kan? Itu yang akhirnya menjadi sempit, menjadi cumut, akhirnya, kan? Iaitu menjadikan kebenaran semata-mata sebagai neraca untuk seseorang, iaitu menjadikan kebenaran semata-mata sebagai neraca untuk seseorang nak punya penonton kepadanya. Jadi neraca yang dipegang untuk menilai itu adalah based on dia punya jemaah, based on dia punya kepentingan tadi. Jadi dia akan jadi tidak sihat lah akhirnya, kan. So masing-masing neraca timbangan itu balik kepada apa yang mereka suka, apa yang mereka pegang, dan mereka lihat orang lain semua salah. Jadi akhirnya disumber kepada kelemahan kita. Tuan-tuan, saya kira mungkin sampai di situ kita muka surat 33 akan kelihatan, kita ulang sikit lah antara kesan yang mana kita akan ulang sikit di situ dan kita akan sambung nanti pada pertemuan kita akan datang, insyaAllah, ya. Baik, mungkin kita boleh ada masa sikit ni. Kita tadi bermula 9.30 lebih kurang, kan. So kita mungkin berhenti 10.30. So kalau ada apa-apa yang nak beri pandangan atau soalan tambahan ke, sila boleh. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Tadi dalam ceramah tadi Ustaz ada menyatakan antara cara kita untuk mengawal nafsu adalah berpuasa. Selain daripada berpuasa, apakah cara-cara lain Ustaz untuk kita mengawal nafsu kita? Terutama wanita ni nafsunya lebih banyak daripada lelaki. Terima kasih Ustaz. Subhanallah. Macam ni lah, saya ingat mungkin pertemuan kita saya akan ambil satu slot khas untuk cerita ini. Sebab gini, sebab dia ada kaitan dengan Ramadan yang kita akan
Mungkin minggu depan kot insya-Allah saya dia balik pada ayat tadi. Saya sentuh sikit. Dia balik pada ayat ya ayyuhallazi, bila cakap puasa, cakap Ramadan, kita bercakap tentang ayat ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Perasan tak ayat tu sebenarnya dia ada 3 elemen penting. Okey, 3 elemen penting. Pertama, ya ayyuhallazina amanu. Jadi pertama adalah iman. Kemudian kutiba alaikumusiyam, puasa. Lepas tu la'allakum tattaqun, takwa. Jadi di situ dia adalah satu formula sebenarnya. Kita boleh buat satu formula. Apa di formulanya? Iman, satu iman campur dengan puasa sama juga takwa. Kalau kita pinjam dalam dunia pengurusan, kita ada input, kita ada proses, kita ada output. Kan? Jadi input adalah iman, prosesnya adalah puasa, outputnya adalah takwa. Jadi kita kena ingat di sini, puasa tu bukan output. Puasa bukan output, puasa adalah proses. Puasa adalah proses. Jadi outputnya adalah takwa. Dan Allah menggunakan ayat di situ, ayat perkataan la'allakum tattaqun kan? La'alla ni maknanya mudah-mudahan. Maksudnya tidaklah dengan semata-mata kita puasa tadi maka takwa akan terbina. La'alla maknanya mudah-mudahan. Maksudnya sejauh manakah takwa itu akan terjana, ianya berkadar terus dengan the quality of puasa. Jadi puasa tu bukan hanya elemen elemen lapar, elemen tak makan tak minum, tak. Maknanya dia adalah satu package. Pengisian yang boleh kita lihat dalam bentuk input tadilah. Apa inputnya? Puasa tu one off-nya adalah lapar lah tadi, tetapi dia ada package aktiviti yang boleh kita lihat sepanjang Ramadan. Supaya la'allakum tattaqun itu akan terjadi. Jadi saya ingat mungkin minggu depan kot insya-Allah, minggu depan saya akan fokus kepada bagaimana untuk kita menghayati Ramadan kita, puasa kita tu, supaya la'allakum tattaqun itu akan menjadi kenyataan kan. Mungkin minggu depan insya-Allah yang bertanya siapa ya? Maaf. Puan. Saya Cikgu Salma. Boleh Ustaz, insya-Allah. Boleh nanti kita fokus bagaimana supaya bulan Rejab ni sebenarnya kita boleh guna pakai untuk latih diri kita. Syakban pun sebab kita disunatkan banyakkan puasa kan, jadi kita apply terus. Jadi bila masuk Ramadan kita dah well prepared untuk memanfaatkan Ramadan itu dengan baik sehingga kita jadi la'allakum tattaqun, maknanya menjadi orang bertakwa asbab Ramadan. Ya, Ramadan tu tujuannya adalah untuk membantu kita ke arah menjadi orang yang bertakwa. Selama 1 bulan kita dilatih, direkrut untuk itu sebenarnya. Jadi saya kira minggu depan lah insya-Allah boleh puan ya? Boleh Ustaz, boleh insya-Allah. Baik. Terima kasih. Sama. Ada yang lain insya-Allah? Tak ada ya? Okey. So saya minta maaf kalau ada kata-kata saya tadi yang mungkin tak sedap dirasa, tak senang di hati. Saya sesenja di 10 mohon kemaafan. Semoga kita jumpa lagi insya-Allah. Kalau tak sempat jumpa di dunia, mudah-mudahan kita semua jumpa di syurga nanti ya, bersama ahli keluarga kita, anak cucu kita, keturunan kita lah sampai hari kiamat insya-Allah, semuanya selamat insya-Allah kan. Dan kita doakan juga semua umat Nabi yang lain jugalah yang dah Islam supaya Islamnya dapat disuburkan, dan yang belum Islam supaya Allah beri mereka hidayah juga insya-Allah kan, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anta khalaqtana, ya Allah engkaulah Tuhan yang telah menjadikan kami, wa anta tahdina, engkaulah Tuhan yang telah memberi kami hidayah,
wa anta tut'imuna, Engkaulah Tuhan yang telah memberi kami makan, wa anta taskina, Engkaulah Tuhan yang telah memberi kami minum, wa anta tumituna, Engkaulah Tuhan yang mematikan kami, wa anta tuhyina, Engkaulah Tuhan yang menghidupkan kami. Ya Allah, di malam daripada bulan Rejab yang penuh keberkatan ini, kami mendatangkan ke hadrat-Mu. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat-Mu, pandanglah kami dengan pandangan kasih dan sayang-Mu. Ya Allah, Engkau berkatilah pertemuan kami ini, dan jika ianya sebagai asbab untuk kami ini bertambah dekat dengan, bukan bertambah jauh daripada. Ya Allah, kami banyak dosa, Ya Allah. Engkau Maha Pengampun. Ampunilah dosa-dosa kami. Kuatkanlah iman kami. Tunjukilah kami jalan yang benar lagi lurus. Masukkanlah kami ini, O Allah, dalam golongan orang-orang yang saleh, dalam golongan orang-orang yang salihah, dalam golongan insan-insan yang bertakwa, dalam golongan insan-insan yang berjaya. Berjaya di dunia yang sementara ini, berjaya di kubur, berjaya di padang mahsyar, berjaya di titian sirat, hingga ke syurgalah kami dengan selamat. Ya Allah, sesungguhnya kami sedar bahawa kehidupan kami ini adalah kehidupan yang sementara. Akan datang satu hari, akan datang satu saat, kami pasti akan berpisah dengan anak-anak yang kami sayang. Kami pasti akan berpisah dengan isteri, suami, ibu, ayah, adik-beradik yang kami kasihi. Kami sedar, oh Allah, satu hari nanti kami pasti akan dimandikan orang. Kami pasti akan dikafankan orang. Kami pasti akan disembahyangkan orang. Kami pasti akan diusung ke tanah perkuburan. Kami pasti akan ditinggalkan di dalam tanah, tanpa teman, tanpa kawan. Tetapi amat kurang bekal kami, oh Allah. Amat kurang persiapan kami. Ampunilah segala kealpaan kami. Ampunilah segala kelalaian kami. Berilah kekuatan kepada kami agar kami mampu menggunakan sisa-sisa umur kami, saki baki hayat kami yang masih ada ini dengan sebaik-baiknya. Mentaati seluruh perintah-Mu, menjauhi seluruh larangan-Mu. Hidupkanlah kami dalam taat, matikanlah kami dalam taat. Hidupkanlah kami dengan iman, Islam dan ihsan. Matikanlah kami dalam iman, Islam dan ihsan. Ya Allah, kami semua ada ibu, kami semua ada ayah. Sesungguhnya ibu dan ayah kami telah banyak bersusah payah untuk kami. Telah banyak harta benda, wang ringgit, peluh keringat. Masa dari umur mereka yang mereka telah korbankan untuk kami. Kerana hendak melihat kami anak-anaknya ada baju untuk dipakai, ada makanan untuk dimakan, ada pelajaran untuk masa depan. Ibu ayah kami bekerja bertungkus lumus, membanting tulang membesarkan kami. Sehingga kadang-kadang kurang masa mereka dalam menyalak lembaran Quran. Kurang masa mereka dalam membilang biji-biji tasbih, berzikir mengingati-Mu. Kurang masa mereka dalam duduk di majlis-majlis ilmu. Kerana sibuk membesarkan kami anak-anak. Ya Allah, kami takkan mampu untuk membalas seluruh jasa baik ibu dan ayah kami ke atas kami selama ini. Engkau terimalah itu sebagai ibadah mereka, Ya Allah. Engkau terimalah itu sebagai amal salih mereka yang Engkau terima dengan sebaik-baik penerimaan. Dan Engkau ganjarilah mereka dengan sebaik-baik ganjaran. Ya Allah, kasihanilah ibu dan ayah kami sebagaimana mereka telah mengasihani kami, mendidik dan mengasuh kami sejak kami dari kecil lagi. Ampunilah dosa kedua ibu dan ayah kami. Bahagiakanlah kehidupan ibu dan ayah kami di dunia yang sementara ini, di kubur, mahsyar dan sirat, hingga ke syurgalah
ibu dan ayah kami dengan selamat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Permintaan yang sama kami pohonkan untuk anak-anak kami, isteri kami, suami kami, ibu mertua, bapa mertua kami, rakan-rakan kami, guru-guru kami, sanak saudara kami, datuk nenek kami, jiran-jiran kami, ahli qaryah kami, para pemimpin, para pimpinan, para ulama kami, serta para pemimpin kami dan seluruh umat Islam yang lain, wa'imah yang masih hidup maupun yang telah mati. Ya Allah, kepada mereka yang telah pergi dahulu daripada kami, khususnya dari kalangan kaum kerabat kami, guru-guru yang pernah mendidik kami, kawan-kawan yang pernah susah dan senang dengan kami, tidak ketinggalan kepada seluruh umat Islam yang lain yang telah mendahului kami menghadap-Mu. Mohon apalah kiranya, oh Allah, Engkau letakkanlah roh-roh mereka di kalangan orang-orang yang Engkau kasih lagi sayang. Engkau luaskanlah kubur mereka seluas saujana mata memandang. Kau jadikanlah kubur mereka satu taman daripada taman syurga. Kau ampunilah dosa-dosa mereka. Kau permudahkanlah urusan akhirat mereka. Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Bagi kami yang masih hidup ini, kami sedar kami sedang menunggu giliran untuk kami kembali kepada. Kami hanya mengetahui tarikh lahir kami. Kami tidak tahu tarikh mati kami. Kami hulur tangan kami kepadamu, oh Allah. Pimpinlah kami, pandulah kami, bimbinglah kami, didiklah kami, agar kami senantiasa berada di bawah naungan hidayah. Kiranya telah sampai saat ajal kami. Kami sedia, oh Allah, kerana kami adalah hamba-Mu. Daripada-Mu kami datang dan kepada-Mu lah kami akan kembali. Tetapi mohon apalah kiranya, oh Allah, Kau matikanlah kami dalam husnul khatimah. Jangan matikan kami dalam su'ul khatimah. Ya Allah, kami tak pandai berdoa. Kiranya ada di antara kami ini yang sakit, mohon Kau sembuhkanlah sakitnya. Jika ada di antara kami ini yang punya masalah, mohon Kau permudahkanlah jalan-jalan penyelesaiannya. Jika ada di antara kami ini yang punya hajat, mohon Engkau kabulkanlah akan hajat-hajatnya. Jika ada di antara kami ini yang belum bertemu jodoh, Engkau pertemukanlah mereka dengan jodoh yang baik, oh Allah. Jika ada di antara kami ini yang belum mendapat zuriat, kurniakanlah mereka dengan zuriat yang baik, oh Allah. Ya Allah, kabulkanlah segala harapan-harapan kami, segala cita-cita kami, dan segala kehendak-kehendak kami. Allahumma aghnina bil ilmi, ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, wa zayyinna bil hilmi, hiasilah kami dengan adab, dipeketi yang baik, wa akrimna bit taqwa, muliakanlah kami dengan takwa, wa jamilna bil afiyah, cantikkanlah kami dengan kesihatan yang baik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Rajab dan Sya'ban. Wa balighna Ramadan. Apalah kiranya, oh Allah, Engkau panjangkanlah dengan bulan Ramadan pada tahun ini. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kehidupan yang baik di dunia ini, kehidupan yang dengannya kami bertambah dekat denganmu, bukan bertambah jauh daripadamu. Wa fil akhirati hasanah, dan kehidupan yang baik di akhirat nanti. Wa qina azaban nar, dan jauhilah kami daripada azab api neraka-Mu yang pedih itu. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Sama-sama, alhamdulillah. Masya-Allah. Kita jumpa lagi ya. Masya-Allah.